Subhanallah. Maaf macam tak berapa ingat. Tak ingat. Yang finding minimum force and then set the angle 90 degree. Ada tak? Macam dah record ke ni? Tutor, every tutor class. Supposedly. Yeah. Yes, I record. Tapi although I'm recording this class, you still need to write down anything that I mentioned so that tak adalah nanti delay information ataupun you just sebab record kan, jadi dia mengharapkan madam akan maklumat tu dekat dalam video lah. Lagi nanti saya tanya lupa. So kalau you tulis, you catat, at least you can do revisions without using this video lah. Macam tu. Video ni is just a backup if you miss information during class and if you have a internet connection, itu sahaja. Macam saya lah. Okay. But the question is, adakah you still apa ni, saya pun belum puasa ni, lemau sikit. Adakah tak, did I mention to you about the minimum force that we have to set angle 90 degree? Ada, madam. Ada. Kalau ketua kata ada lah tu. Percaya kat ketua. Okay. So, I think last tutorial class, I asked you to do a few questions, right? I think 4 questions that you need to do. Am I right? Tak ingat? Aku dah tak ingat, korang pun buat tak ingat. Ada ke tidak? Ada ke tidak? Ada ke tak? Ada ke tidak? Still, I'm talking to the laptop without any response. For Muslim, Assalamualaikum. Tak jawab dosa. Wish. Macam saya tak tahu nak reply macam mana sebab reply kang salah. Tak, jawab je lah. Kalau kata madam, saya tak ingat, standard lah kan, saya kata standard lah. Kena memang kena. Okay madam. You tak jawab kena, you jawab kena. Which one that you prefer tu? Kalau tak jawab lagi teruk. Dah sia-sia je dapat dosa. Tak jawab dosa. Assalamualaikum. Kan tadi tak ada orang nak jawab. Kau kan Saya nak buat jawab dah pahala. hati. Oh ya ke? Nak buat pahala senang-senang tak mau. Nak buat dosa je. Mana saya? Okay. Ni. Ada tak yang saya rasa macam ada kot nombor yang saya minta. Dia tanya ni lah. Cliff, ada ke tak ada? Did I mention to your class last week that you have to do certain number of question? No madam. I think Rasa macam tak ada madam. Kalau ada madam kat group. Everybody Check is kat group tak ada. backing up. Everybody. Tak, saya rasa tak ada madam. Ya. Okeylah, saya bersangka baik lah. Okeylah, saya bersangka baik lah. Tak ada. Okey, tak ada lah. Wish. Kita orang jujur madam. Really? Macam aku tak percaya lagi cakap jujur. Okay. Aduh, jenuh ha. Okay, last time we do question 1 and 6, right? Pun tak ingat juga. Korang jenuh ha. Apa ni? Sekejap lagi aku suruh hantar tutorial kan. Question 1 dengan 6 kan? Kita buat last week. No. Betul. Betul. Ya ke? Yang 6 tu betul? Yang question 1 tu tak tahu? Tak ingat. Tak. Sik je madam, itu madam. Sik je. Astaghfirullahalazim. Kita buat 2 question lah. Okay. Okay, tengok apa. Okay, apa benda. Okay. Sepatutnya saya nak kamu guna the same question but we use
we use rectangular component to solve the problem. Itu je. Okay, ingat tak beside question 6, which questions that you do? I think mungkin bukan 1 lah. Betul lah, saya rasa bukan 1 sebab 1 is group A. Question 2 saya tak sure. Question tu ada Question madam. question 2 dengan question 6. Okay. Do you still have the answer? Wait. Because we want to make a comparison. Did you still have the answer? That's why I need you to write down all the answer scheme that we do in the class so that kita boleh refer. Ingat tak bro? Berapa Ingat tak? Ada tak? Mana? Ada tak? Tak salin nota langsung. FA kita dapat berapa? Macam ni. Aku suki balik buang masuk. Kertas dah hilang habis tu. Sudahlah, everybody have the same reason sekarang. Semua hilang. Takkan seorang pun tak ada. Wah, dah tunjuk dah. Dia dah tunjuk dah perangai dah. Oh, ada. Ush. Wow. Clarison Wesley, nasib baik ada. Aku tengok apa dia jawapan dia. Listen. Ya madam. Yes. Mana FA. langsung dekat FA FA berapa? 9 kN Newton, lepas tu dah x-axis. FA? Oh. Are you sure? FA? Salah. FA 6.57. 6.57 kilonewton. Okay, kilonewton. Saya percaya jawapan ni sebab nanti saya nak double check dengan right before this we use trigonometry. Kita tahu Theta 59.43. 59.43. Okay. So before this, last week we used trigonometry. We just draw parallelogram. Banyak dah double parallelogram and then okay, silap sebab dia dah kata resultant dia along x-axis kan. Along x-axis last week. Okay, kalau siapa yang simpan tu jawapan dia, buat kat sebelah dia contoh jalan kerja satu lagi. So you can make a comparison. You supposed to get the same answer. Kalau beza pun beza sikit je, like 6.57 maybe 6.56, 55 macam tu lah. Tak banyak beza. Okay. So last time we do parallelogram, then we get the triangle. And then I asked you to pay attention with the words that stated that the resultant directed along positive x-axis, y-axis ataupun it doesn't mention in the question. So you have to pay attention on that statement. Kalau ada macam mana, kalau tak ada macam mana. Kalau tak ada perkataan ini directed along to certain axis, kalau tak ada, what you should do? What you should be aware. Kalau yang ada perkataan ni, kamu kena buat apa? Itu adalah minggu lepas punya key point that you have to pay attention. Okay. Right. Lepas you dah buat parallelogram, you buat triangle, you get a triangle and then you use sine law or you can use both. It depends on the question lah. Is it required to use both law or is just sine law? Okay. So today kita akan gunakan soalan yang sama tapi kita nak guna rectangular component. Last week. This week we use rectangular component to solve the problem. This week kita use rectangular component. Rectangular components ni yang mana? Rectangular components ni yang mana? Korang. Next week. Oh, memang saya nak bagi satu soalan. Ya. Rectangular component ni yang mana? Rectangular component. Yang mana satu? Which one? Which one, my dear student?
Scary tak saya cakap kalau my dear student? Scary tak? Which one? If you do not know what methods that you are going to use, you akan pening lah bila saya cakap. Itu saya kata, you dah tahu guna benda tu tapi tak tahu that is the rectangular component. Rectangle component ni yang mana? Yang guna apa? Yang cos apa ya? Yang you mention you have to resolve into component X and component Y lah. Then it depends lah, cos ke sin ke, it depends on the angle from the question. Okay, so sekarang ni cuba you kira, okay dah boleh agak dah kan, buat dulu dalam 1 minit. 1 minit, setengah minit, half minutes for fx, half minute for fy. Boleh? Cuba nak tulis apa ni? Nak tulis apa ni? Okay, Jangan nak saya tulis. cabar Sebab 1 minit dah habis dah. Ya Allah. Okay, buat dia punya parallelogram dulu. A parallelogram is for the trigonometry. For the rectangular component, rectangular component kena campur semua fx, semua campur. Guna Yes. fx dengan fy, lepas tu kita square rootkan dia untuk dapatkan resultant force. Resultant is already Bukan resultant, untuk mendapat untuk mendapatkan dia punya direction lah. Dia ada a trick question here because resultant is given. So you Cari have to komponen dulu. Macam mana yang? Kena cari komponen. Kalau dia bagi resultant force, cari komponen dia. Okay, now give me the formula or the equation for fx for the whole for both lah, FA and FB. So macam mana saya nak tulis ni? Sekarang saya ikut kamu ni. Salah. Kalau FA kena, sebab dia bagi angle dengan tu, kita guna macam Okay, now we want to write the equation for fx. Okay, my question first. Is this equilibrium or non-equilibrium problem? None. How do you know it is none? Sebab tak tahu. That is Sebab not the answer. Because? ada magnitude yang acting on the bracket, so dia tak. No, that's not the answer. Sebab dia ada ni resultant force. Yes, because we have mentioned in class just now, if it is in equilibrium, the resultant force, it will be equal to 0. Now clearly in your question, it is already stated the resultant force is 9 kilonewton. So it's not equilibrium. So this is non-equilibrium lah. Okay. Right. So maksudnya yang ini kita tak boleh sama. Okay, kita kena tengok jugalah, bukan kata tak boleh sama dengan kosong, tapi kita kena tengok juga. So macam mana kamu nak tengok ni sekarang ni? FR kamu dibagi 9 kilonewton. Okay, direction dia mana? Direction 9 kilonewton. We have done this last week. Directed along the positive axis. Yes. Okay. So based on here, do you see that we have Y component untuk resultant dia? Ada tak FRY dia? Untuk FR Yes. tak ada. Tak ada. So, okay. Untuk X? Untuk X? Untuk S apa madam? Untuk RX? RX 9. Yes, pandai. Anak siapa ni? Anak siapa yang bersuara tu? Anak siapa? Anak Nordin. Siapa yang bersuara tu? Siapa yang bersuara tu? Sebab saya tak nampak. Kalau Danish mungkin dah kenal dah suara dia. Okay, kenapa kita letak macam ni? Sebabnya, okay, you nak can cari see dia that. punya komponen FA tu
Ya, betul. Tapi kita tulis macam ni. Selalu kan sebelum ni saya tulis macam ni, summation of fx. Saya akan tulis macam ni lah. Okay, yang ni tolong remember jawapan dia, nanti kita double check. Allah Akbar. Berapa tadi? Nak tulis? Saya tak tahu. I don't care. You Oh, dah tulis go dah. ask Clarison 857. lah. You go Dah ask tulis dah. Clarison. Dah tulis. Baru cakap. Okay, ni selalu kalau kita tulis mula-mula dulu dalam non-equilibrium, okay, yang kita akan tulis adalah summation, sorry, it's not summation. Okay, kita akan tulis that FRX equal to summation of fx. Okay, atau sama je lah, summation of x equal to FRX. FRX tu kita nak campurkan komponen FX Ya. FAX dengan FPX. So, sebab tu kan dapat FRX. Tulis dia punya summation tu. Betul. Okay. But we know already that the summation of fx is 9 kilonewton. Kenapa kita boleh ambil yang ni 9 kilonewton? Sebab dia dah bagi tahu tak, resultant force dia sama dengan kilonewton. So and the resultant force is only 9 kilonewton. No, only in x direction. Okay. Dia tak ada y. So your equation, you already know the answers for the summation of fx. You just need to find FA dengan theta lah. Okay. Theta method bagi tadi 59.43. Tak tahu, tanya Clarison lah. Tak, tadi method dah bagi dia theta dia nilai. Nantilah you settle kemudian. Nanti kita kira dapat tu, nanti kita check dengan Clarison tadi jawapan dia apa-apa. Okay, and then saya ni tak cukup ruang. Okay, kita padam yang ni dululah. Kalau kita ni dah clear FR tu saya tak mau tulis sini lah. Okay, FR kita dah tahu. So untuk FY, summation of FY. Okay, because we know that the resultant is only directed along positive x-axis. There's no y. Dia tak ada y dia. Dia tak ada FRY dia. So kita boleh letak sini kosong. But 0 here, it doesn't mean it is equilibrium sebab kalau syarat equilibrium, resultant force is equal to 0, komponen dia pun semua akan jadi kosong. Dia tak boleh satu je komponen kosong, dia semua mesti kosong. Dia tak boleh X ada nilai, Y kosong, tak boleh. Itu maksudnya tak equilibrium lah, maksudnya resultant kamu ada nilai lah, it's not really 0. Okay, so this 0 here, because your resultant ni tak ada FRY, dia cuma ada X sahaja. Okay, ini mesti kena clear lah. Okay, jadi sekarang baru kita tulis untuk FX macam mana? FA, ni mesti laju kot. Tadi semua bercakap FA, X component. 9. 9? Yes. FA. Why you should put 9? We already know that the summation of fx is equal to 9 kilonewton. But now to get the summation of fx, tadi dah siapa Danish itu punya FA komponen X campur FB komponen X. Tak mau cakap pula sekarang ni. FAX. No. FAX dia. Macam mana nak tulis ni? Macam mana nak tulis? Ambil ni sekejap. Kena guna cos. Maksudnya apa je tadi? Tulis lah. Bagi tahu saya. 6. Theta tu kita dalam kes ni kita tak tahu tau. We do not know the theta. We do not know the FA. We want to find FA and theta by using rectangular component. That answer is obtained by trigonometry method. The one that we have done last week. Laju lah saya cakap. Okay, so guna yang apa tak yang orang panggil triangle tu guna. No, we don't want to use the triangle right now, my dear. We just want to use rectangular component. Kenapa tak move on? Last week punya cerita lah. Orang suruh move on, tak mau move on.
Now we want to use rectangular component. Yang you cerita tadi cos theta, sin theta. Macam mana nak tulis? 9 cos theta. 9 cos theta. Why you use 9 kilonewton? Wish, depa ni tak faham Kenapa pula 9 kilonewton nak pakai? You know that this is the summation. Ingat balik yang dalam first class talking about rectangular component. Rectangular component. First, mula-mula rectangular component you jumpa. Saya bagi satu FAX cos contoh. theta. Apa dia? Apa dia? FAX cos theta. Kalau you tulis FAX cos theta, saya kata salah. Kenapa salah? Sin theta. It's not cos yang salah. It's FAX tu yang salah. Sebab apa? Dia kena Salah FA dengan FAX ada beza tak? FA Ada. dengan FAX ada beza tak? ada. Apa maksud dia? Ini Kalau apa? FA untuk komponen X, kalau FA tu FAX ni untuk komponen X. FA ni? Force into Komponen A. X dengan Y. FA ni adalah resultant untuk AX component dengan FAY component dia. Maksudnya ini resultant, dia ada pecah kan, kita ada belajar dia pecahkan. Ini pun ada pecahan dia. Jadinya it's not FA kan bila kita tulis FAX over FA is equal to cos theta. How do we get this? Dah ajak dah kan? So ambil FAX Record dengan balik lah, FA tak mau cos ulang theta. balik lagi lah. Tak mau ulang balik. So when you rearrange back, you put FAX is equal to FA cos theta. If you did not write the accurate formula, accurate means that accurate direction ataupun dia punya tanda, bermaksud you akan buat benda yang salah. Benda yang salah. Apa sebenarnya kamu nak cari sebenarnya? You kena tulis betul-betul sebab bila buat macam ni nanti kamu akan nanti dekat FY pun kamu tulis FAY sin theta, then you tak nampak sebenarnya dia adalah satu unknown sahaja. Kalau you buat macam tu you akan nampak ada dua unknown. Ada dua unknown. So padahal sebenarnya kita pakai resultant A ni, FA ni. So itu benda yang kesilapan ni. Okay, for your information, it is not only you that have done the same mistake. Orang lain sebelum ni pun sama. Maksudnya kalau dibuat macam tu, saya nampak lah you ada kekeliruan di situ. Okay, FA cos theta. Okay, so positif negatif. Positif negatif. Positif. Why? Sebab dia dekat kuadran 1. Okay, next. FB, does it have a X component? Ada juga. Ada. Okay, kalau ada apa dia? Kalau ada macam mana you tulis? FB, do we have the value? FB ada tak ada? FB pun tak ada FB and FB. FB, FB ada 8 km dalam gambar. FB ada maklumat. So macam ni FB ni, plus minus. Minus. Why minus? Fourth quadrant. So fourth quadrant X is No. Dia positif untuk X. Why bila cakap okay, that's why itu saya kata itu cara saya sebab saya nak kamu detect sendiri you punya silap. Kalau saya boleh bagi jawapan tapi memang kamu tak akan belajar. Dan saya suka dengki kamu. Be careful lah, kadang-kadang memang saya suka buat salah, nanti saya kata betul nanti kalau kata betul siaplah korang. Macam tu lah. You have to be careful with me, right? Okay. Tapi saya akan betulkan lah, we should be positive lah. Positive because it is in fourth quadrant, we know that axis will be positive. So apa dia macam ni? FB cos
Ni kebetulan semua sama lah, cos 45. Okay. Equal to 9 kilonewton. So this is the statement that you have to write lah, equal to 9 kilonewton. So FB, we have the equation, we have the information. So masukkan je lah. FA cos theta, it will have 9 kilonewton. Right, subtract with FB 8 kilonewton. Dia sibuk tekan calculator, bukan dia tulis dulu tu. Betul kan? Apa saya cakap? Betul kan? Tak, saya tengok dulu. You tak tulis lagi kan? Tadi saya dah tulis dah atas tu. Yang bawah tu tak tulis lagi. Ni? Baru tulis. Baru tulis. Saya ada CCTV tau. Mana-mana main CCTV ni. Ada CCTV. Okay. Kira F A cos theta ni. Okay. Berapa? Nine kilonewton. Subtract with 8 kilonewton cos 45. Sama pula dengan calculator. Tadi dekat calculator. Tadi dekat calculator tak habis pula. Calculator hilang, madam. Jawapan dia 3.34. 3.3. 4. Kalau kalkulator hilang, kira pakai jari. Dah tahu dah kena ada kalkulator. Okay, 3.34 kilonewton. Okay, kita ambil satu extra sikit sebab kita masih lagi nak gunakan value ni. 3.343 kilonewton. Okay, settle for FA cos theta ya. So FA cos theta ni apa maksudnya? Ni untuk apa ni? Magnitude. Untuk siapa? Untuk F? Untuk FA. FAX. FAX, yes. Kan tadi kita tulis FAX is equal to FA cos theta. Okay. Arrange balik je. Arrange balik. Kena buat Okay. tu FAY pula. Then you do for the FAY lah. So you do for the FAY. Sama This macam one, tadi. ni apa? Ini FA sin theta. Okay, sin theta. And then for 8 kilonewton ni, Negatif FA sin theta. negatif. Okay, FB ataupun 8. FB sin Betul lah, saya nak jimat ruang ni ha. Nanti banyak-banyak. Nanti kan pening berserabut kat sini. Sin 45 equal to 0. So you know that FA sin theta is equal to 8 sin 45. Okay. Cari FA sin theta. This one yang kamu cari adalah FAY. Madam. Dah dapat? Tak, kenapa FY equals to 0? sebab dia tak ada. Yeah, sebab resultant tu, resultant kamu yang kamu dapat, Oh, sebab tak ada FY component. dia directed atas okay, positive x-axis. Faham. Okay. Sama, kira 8 sin 8 sin 45. Sebab kan sama, kalau kamu tengok ni dua je, dia sama, so dia akan jadi. Yelah sebab kita dah tulis dia kosong kan. Sebab kosong tu datang daripada ni. Statement yang ni. Resultant force is directed along positive x-axis. So it's only FRY tak ada, FRX je yang ada. FAY equal to 5.66. 5.66 66 kilonewton. Okay. Now, you have the FAY, you have the AX. Boleh tak you cari resultant untuk FA dia? Boleh? Kerana cos square campur square root cos 2. Konsep yang sama, cuma kita tukar saja. So dia punya Okay, dapat tak? 6.57. Berapa tadi Clarison? 6.5 6.57. 6.57. Sekejap, saya rasa dapat ni. Supposedly dapat. Kalau tak dapat, maksudnya kan kena buat balik yang triangle tu, nak double check. Dapat. Dapat.
Dapat ada banyak beza tak? Tak ada. Betul-betul. Okay. So macam mana nak cari dia punya theta pula? Theta tu apa? Tadi kita guna tangent inverse Theta tu direction of direction. FA. So direction of FA, you can use the formula inverse tangent Fy divide with FA, which is FAY lah. FAY divided with FAX. Dapat berapa? Ni dia punya 59.43 jawapan tadi. Okay, so you can check your answer macam ni lah juga. Boleh juga macam ni. Kalau you tak confident dengan trigonometry lah. Tapi sebenarnya kena confident lah dua-dua tu. Antaralah cara-cara yang kamu boleh gunakan. So, theta, we know that inverse tangent F A Y F A X. Okay. Dapatlah 57. 57 Mana ni? 59.43. 59.40. 43. Okay, beza banyak tak Clarison? 59.43. 59.43. Okay, ada Sama. beza tak? Sama je. Sama. Kalau beza pun sikit je, tak banyak. Kalau you ambil yang maksudnya belakang ni 3 decimal point, dia tak banyak sangat. Ini tak tahu belakang dia ada lagi ke tak. Okay, faham tak? Pusing-pusing benda yang sama je. Setakat ni pusing-pusing benda yang sama je. Tak ada apa sangat pun. Okay. Nampak tak that you can use trigonometry method or you can use rectangular component. Okay. Untuk selesaikan this problem. Nak cari resultant boleh, dalam kes ni it's not finding the resultant lah. So kalau rajin, then you ask yourself lah whether you are Nak guna hardworking triangle student ke ataupun malas ke. Kalau rajin my statement, kalau rajin buatlah yang soalan-soalan lain tu, buat sekali guna dua-dua method, trigonometry and also a rectangular component. You can use that one for question 1, boleh juga macam ni. Kalau rajin, then you ask yourself lah, rajin ke tidak. Lepas tu nanti jangan salahkan orang lain pula. Dan sendiri tak rajin kan. Salahkan diri sendirilah kalau tak buat. Okay, ada soalan? Any question? Enggak ada. Tak ada. Senang kan? Senang kan? Yang penting adalah you know that what does it mean with the resultant force directed along the positive x-axis. How you translate that one into equation. So macam tadi kita dah tahu dah, kita boleh samakan that summation of fx is equal to 9 kilonewton and summation of fy is equal to 0. Because we know that the resultant force for this one, for this case, they don't, the resultant doesn't have FRY dia, tak ada. Resultant punya Y component tak ada. So kosong lah. Cuma sebab tu dia kata directed along. So kalau kata contoh kalau you punya resultant tu, let's say your resultant here macam ni, ada angle 20 degree, Dia then you kan ada punya FY. maksudnya dia ada Y, dia ada X. So katalah 9 kilonewton, cos 20 for the summation of fx, Fy dia akan jadi 9 equal to 9 sin 20 degree. Itu maksudnya lah. Kalau dia ada X dengan Y. Tapi kalau dia directed along positive x-axis, we know that only X sahaja. Y dia tak ada. That's why we put Y is equal to 0. Again, this is non-equilibrium condition. Non-equilibrium condition. Okay, apa lagi yang you rasa macam susah dalam soalan ni? Dah browsing ke? Dah tengok-tengok ke? Have you seen the question, all the question? So, adakah you rasa macam mana yang rasa susah nak buat ni? Okay, let's try this one, Q8. Okay. 2 coplanar forces. This is the question that I mentioned to you. They don't give the figure, but they give you information in terms of statement.
You have to imagine we have two coplanar forces. So it's very important for you to know what is coplanar. Kalau tak tahu coplanar, you dah fikir apa binatang coplanar ni. Tiba ada vector A, vector B. Forces that acted on one plane. Yes. So it means it is one plane. In one plane, we have two forces. One dekat A, the other one is dekat, we have vector A and then dia punya I komponen dia berapa, J komponen dia berapa and B dia berapa lah. So agak-agaknya adakah dia punya point of application dia sama ke tidak? Okay. This is Y, this is X. Sebenarnya tak payah lukis ni, boleh selesaikan lah. Kalau tak lukis ni, tapi just nak bagi kamu nampak lah. Tak payah lukis, boleh tahu, boleh selesaikan dia. Okay, kalau you tengok untuk A, 12I positif kan? So positif this side lah, 12I. 12I, 6J. 6J. So let's say kita ambil kat sini lah, konon-kononnya lah. 12I, 6J. Roughly kita buat macam ni. Actually you don't have to draw this one. You don't have to draw pun boleh settle. Boleh. Sementara kira ni dah boleh dapat jawapan dia. Okay, kemudian kita ada B. B negatif 8.2. So X negatif lah sebelah sana. And then negatif 2J. So kat bawah lah. Then oh sorry. Be like this lah. Macam lebih kurang pula Macam straight pula saya lukis. Okay macam ni. So this is the B, this is the A. Ni adalah vektor A, ini adalah vektor B. Negative X, negative J. So in third quadrant. So determine the magnitude and the direction of the resultant force. Actually you don't have to draw this. You can solve this by using the information given pun dah tahu dah. So magnitude and direction of the resultant force. Berapa magnitude dia? Berapa magnitude dia? Dia nak guna apa? Gunalah rectangular component. Memang kena guna rectangular 12. component. Apa dia? Ambil 12 I. So hubungannya tu 8.2 I. Apa dia slownya? Tahulah memang berpuasa. Slow gila. Aku tak dengar bang. Tak Tak dengar apa, lah. baca boleh jawab. Anak Nordin. Tiba pula. Oh, Apa I dia? get always. Pula. Lantak lah. You nak Dia belajar cakap lantak lah. I don't care. Okay. Siapa nak tolong ni? Siapa ni? Awis cakap ambil 12I dengan E. You all ni duduk sebelah-sebelah ke? Kenapa Darwish cakap? Tak, tadi. Duduk sebelah ke? Oh, Tadi. okay. 12I dengan negative 8.2I. Buat apa tu? Nak buat apa tu? Nak buat dia punya FRX. FRX, okay. FRX, okay. Jangan. Alamak, kenapa kau tak mau hilang pula binatang ni? Okay. So, summation of fx. Okay, to the right is positive. Okay. Ini equilibrium ke tidak ni? Ini bukan equilibrium. Tak N. Dia keadaan bukan equilibrium. Mana you tahu? Tak. Tak tahu Sebab dia dia punya magnitude semua lain. Kan? Because they ask you to find the you have to find the magnitude and direction. Kalau dah tahu kosong, buat apa nak cari? Tahu kosong nak buat apa? So cari kan? Ish. So sekarang ni, sebab tu kadang-kadang jawapan di depan mata. Tapi tak nampak. Okay, nak tulis macam ni ni? Nak tulis macam ni sebab? Lepas tu nak tulis apa ni? Tadi apa kata 12 12I. Okay, lepas tu? Negative 8.2. Alright, negative 8.2. Dapat berapa? Kira lah. 3.8.
3.8i. Okay, and then for FY, Ambil 6J dengan negative 2J. yes, 6J, negative 2J, you have 4J lah. 4J equal to 4J. Alright. So dah dapat lah, ini FRY dia, this one is FRX dia. And then, kira lah. I need the answer. Saya dapat 5.52 How do you get 5.52? by using the yang square root tu. So you just, okay, because you understand that for the resultant, for us to find the resultant, we need to find the FRX and FRY. Dapat tu, kena tahu komponen X dengan komponen Y dia lah. Dapat tu kita boleh square root kan dia. Tapi kena square dululah. So 3.8 squared plus 4 squared dan square root. Dapat 55 pula. 5.5. 5.52. 5.52. Okay. Ada I, ada J ke? Tak ada. Tak ada lah. Tak Oh, ada tak lah. ada. Sebab Okay. this is the Sebab dia resultant. magnitude. This is the magnitude. So tak payah letak apa-apa lah, madam. Okay. Letak unit kilonewton lah. Letak Ada, tak, okay. Newton. Newton dia pakai Newton. Newton. Letak Newton. Kita tak letak I dengan J because I dengan J is the direction. The direction for this resultant is measured from the angle. Yang angle tu, maksudnya inverse tangent for FRY divided with FRX. So sekarang ni direction dia macam mana nak kira? Tadi FR 4 over 3.8 and then inverse tangent 46.47. how much? 46.47. Apa sik? 46.47. 46.57. 47. 47, sorry, my bad. Because I'm So, okay, old. madam. I dah 4 series. Ada orang yang kadang menggunakan terms, perempuan yang umur 40 4 series. Dengan macam kalau kereta BMW ataupun Merc, kalau yang mana BMW ke Merc, saya tak ada, saya tak kaya. Belum lagi kaya. Planning to be. So kalau yang mana lagi bagus? Kalau kereta yang dia siri lagi tinggi ke series yang lagi bawah? Siri lagi tinggi. Ke korang tak tahu kereta ada siri-siri kereta? Siri lagi tinggi. Siri. Okay, ni tengok balik semula. Ni entertainment untuk orang bulan puasa. Kan dia ngantuk semua tengah hari. Okay. Kuadran yang keberapa ni? Siap. Kuadran yang keberapa ni? Your resultant, it is in which quadrant? Kuadran yang keberapa? Can you guess? You shouldn't guess the answer because you already have the information. Sekejap, nak tengok balik. Your resultant in which quadrant? Resultant dia First dekat ataupun kuadran second 1. Why? As usual. Why you Sebab say dia- it is in first quadrant? Sebab? Dia dekat Betul lah first. Sebab magnitude dia positif. Lepas tu dia punya degree. Apa yang total positif? positif. Apa yang Magnitude positif? resultant positif. Resultant positif. dia Not really accurate. Okay. Tak tepat lagi, saya tak dengar perkataan yang supposedly you should say that dia kira daripada positive axis ke dia macam ni. Sebab yang the things that you should mention is the X component is positive. The Dengan Y Y component. is also positive. That's why lah first quadrant okay. dia. I don't pusing resultant tak habis lagi. That's why lah I know that this is in first quadrant. Okay, so first quadrant we know that we should
put it like this. First quadrant maksudnya macam ni lah. And this one. Okay. Wah. Ini you punya resultant magnitude dia. Untuk direction dia. Okay, magnitude dia adalah tadi 5.52 Newton. Sebab tu tadi saya kata ada ke nak letak I dengan J ni, tak kat sini tak ada lah, sebab because direction is given from this angle. Kita ada daripada 46.07. Ini magnitude dia 5.52. Dia pun dah tanya magnitude and direction. Okay. Boleh? Boleh boleh ke? Boleh. Soalan dalam ni senang-senang gila. Pacang lah. Boleh tak? Is it okay? Okay or not? Okay. Oh, okay. Oh yeah, okay. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Last one. Yes, I love this question. I love this one. 12.50 lah. I don't care. Oh, Dah tak buat, cuba kalau buat. Tak bagi soalan tak bagi soalan. Tak apalah, kita extra sikit ni. 11. 11. Crazy je. 2 minutes. Member BC. This is question from beer. Buku beer. Sebab tu dia tak ada tarikh ni. Tak ada. Yang kalau ada tarikh tu daripada past years lah. Member BC exits on member AC, a force P directed along line BC, knowing that P must have 325 Newton horizontal component. Determine the magnitude of the force P and its vertical component. So if you understand something related about component, dia boleh buat. Tapi kena tahu dululah macam mana force dia ni. Dia kata member BC exit on member AC. Apa maksud dia tu? Member BC exits on member AC. Siapa yang dah dapat jawapan agak-agak? Siapa yang dah dapat idea to do this one? Read carefully, ada horizontal component ataupun okay. 325 Newton is the resultant or not? Nope. It's the FY component. FY or FX? component for P. FY. FY or FY kan? Horizontal. X. Wosh, Why vertical? tanya 2-3 kali lagi. Jawab jawapan Puasa medium. Alasan lah kau puasa. Confident tu penting macam. Confident tu penting. Alasan lah kau puasa. Ni tu medium, bayar makanan tu. Wesh, okay. So, the rest of the class what happened? Mereka puasa juga ke apa? The rest of the class. What happened ni? Tidur ke apa? Yang lain, okay lah. Dia orang ni memerhati. Saya rasa memerhati kot. Lepas tu nanti mungkin dia tanya personally kot. Okay, so you have to understand dulu macam mana ni. Arrow dia macam mana ni? Sekarang dia kata member BC exit on member AC. Apa maksudnya? Arrow dia bertindak. Ada force P ni directed along line BC. So that arrow dia bertindak macam mana? Dia ke atas ke ataupun dia ke bawah? Ke bawah. BC ke atas. Number 1 or number 2? Number 1. Number 2. Number 1. Number one. Yang I dah nak cakap number 1 dah. Sebab the word dia kata member BC exits on member AC. Maksudnya member BC ni dia apply force dekat member AC. Disebabkan macam tu perkataan tu. Okay. Jadinya alright. Okay. Sebab yang ini bukan kabel. Ini adalah kita panggil sebagai link. Ini kita panggil short link. Ini support juga short link. Dia boleh ada dua cara, sama ada kepada member ni ataupun keluar.
Maksudnya macam ni lah in terms of drawing the FBD. Okay, tapi yang ni tak lengkap lah sebab kita tak tahu weight dia. Tapi kalau setengah tu dia akan ada weight dia. Alright. So kalau saya ambil yang ni, dia is either can be like this ataupun macam ni lah. Dia boleh bertindak. Tapi kalau kabel, kita tahu dia memang always tension lah. Ini sebab saya lukis daripada sini memang saya tahu kat situ. Okay, tak apa. Itu nanti chapter 3 you akan jumpa support reaction. So now by the word this one, kita akan tahulah. Okay, directed along line BC. Okay. And we have that 325 Newton is a horizontal component. We know that this is the PX. PX. Equal to Okay, is 325. equal to 325 Newton. We know the PX, but we do not know the resultant. PAX. So apa yang kita nak cari? Kita nak cari P and we want to find PY. So how to get this one? Kena ambil dia punya komponen-komponen campur sekali. Nak campur apa? Ada satu force je. Guna teorem dan- Pythagoras ke? Teorem Pythagoras. 650 and 720. Berapa ni? Berapa length BC ni? PC dia sekejap. Saya dapat 970. 970. Okay, Alright. So, how you write equation PX? PX is equal to P. No, I don't want you to use angle. Pakai apa yang ada ni. P1. PX sama dengan tak nampak. Tak nampak? Okay, cakap lah. Kalau tak, saya shoot sendiri. Tak tahu maksud saya tak nampak macam mana nak dapat. Tak nampak macam tu. Tak nampak jalan lah, tak nampak cara. Ish. Kau guna tan, madam? Tan tak. Saya tak nak kamu guna angle. Ingat tak dulu dalam kelas ada saya tunjuk macam mana kalau kita guna 345. 345 yang triangle tu. Kalau Macam mana saya square root? pilih? Guna square root? Nak square root apa? Yang magnitude of P equals to punca kuasa PX dengan PY. Boleh ke? PY ada tak? PY dah ada tak? Tak ada lagi, kena cari Untuk cari PY tu. PY dulu. PX sama dengan PPY. Ingat tak saya bagi kalau 3, 4, 5 konsep dia sama je. What? This is like PX. Contohlah FX. Sini FX kan. So, okay. Let's say that kita ada cos PY theta. darab P. Cos theta kita dapat adalah adjacent over hypotenuse. Turn off your microphone sebab dia macam double. Annoying pula saya dengar suara saya. Bukannya sedap sangat suara saya. 3, 4, 3/5 untuk nak cari cos theta. Sama juga fx over f. So you guna je lah yang ini. Pakai je lah maksudnya. Maksudnya apa ni? Kita nak ambil masa dah. Maksudnya apa ni? Konsep dia lebih kurang sama je. So you just use 650 mm divided with 970. Ni mesti tak buat exercise yang saya bagi kan Toy. Sebab tu kalau buat exercise tu mesti boleh jawab. Kantoi lah tu. Tak buat. Tak, dia tak nampak tadi. Saya baru nampak. Yang saya bagi dalam buku bio yang ada arrow. Ada banyak arrow. Lepas tu ada dimension dia berapa meter, berapa milimeter X, berapa milimeter Y dia. Kantoi. Okay, boleh cari P tak? Boleh lah cari magnitude dia.
Because you understand that the formula, sebab tu tadi awal-awal saya marah siapa-siapa yang tulis PX yang tadi kan dia tulis nak tulis FA tu, nak tulis FA you kata FAX is equal to FAX cos theta. Salah lah. It's not FAX, it will be F. So bila you dah tahu benda tu, jadi you takkan ada masalah untuk cari if the question tu dia pusing-pusingkan question dia. Because you understand how we get the PX, the X component, kita faham. Dia pusing-pusing ni. Sebab tu saya marah, sangat-sangat marah lah. Memang saya marah kalau student tulis itu dia salah. Kalau saya tak faham, nanti benda tu akan bawa masalah dalam chapter 3. Dia akan pening. Sebab tu ikut je cara saya. Lepas tu kalau you dah pandai, you nak buat cara you sendiri, ikutlah. Kalau cara you tu memang betul, tak ada masalah. Tapi selalunya saya akan ajar 2-3 cara jugalah untuk kamu buat pilihan. Okay. So dapat P berapa? P berapa? 217.78. 2, 1, 7. 217. 0.78. 0.78 Newton. Okay, so you get 325 times 970 divided with 650 lah. Kenapa dapat 485 tu saya salah kira? Ada yang dapat jawapan lain? Sama macam tu. Sama. Oh sorry, jap. Saya ni. Macam kosong. Okay. Saya dapat 485. How do you get 217? How do you get 217? 485. Mana dapat 217 tu? Misteri. Tak tadi tidak tekan. Macam mana dapat 217? Nak tahu juga kat mana silap. Nanti saya boleh kongsi dengan Sebab saya tekan 650 bagi 670. Saya dapat macam perpuluhan 0.67. Lepas saya darabkan dengan 325. So dia kena buat darab? satu terbahagi ada silap. Tu silap. Itulah. Mistake. Itulah. Okay lah mistake. Lepas tu, madam saya jawab betul madam. Kenapa saya salah? Aku memang nak baling dia sebenarnya. Dia salah tekan calculator. Itu adalah ayat yang saya rasa saya confident. Saya dah jawab betul lah dalam final. Dululah. Okay. So you boleh kira lah vertical component macam mana. So it's exactly 1 o'clock. So that's all for today. For vertical component, it's just using PY. Okay. PY equal to P. Then it should be 720 divided by 970. Okay, dapatlah berapa? P we get 485. You include in this one. Okay, habis. So that's all for today. Any question? No. Tak ada. Thank you, madam. Thank you, madam. Alright. Thank you, Okay. madam. Next class. Next class. Next class apa? Nak bagi soalan ni. Buat yang 286 dalam yang tadi tu, yang 3D yang dalam soalan yang saya bagi WhatsApp tu, dalam WhatsApp 286 buat yang saya suruh try tu. 286. Yes. Okay. Yeah. Okay. Right. Bye. Bye-bye. Alright, thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Non-Muslim boleh lunch lah. Yang Muslim tu jangan buat-buat terlupa pula. Sebenarnya tak makan tadi, madam. Terlupa dia tak kira kan. Tiba-tiba dia buat-buat lupa pula. Puasa ke hari ni? Alright, thank you, madam. Bye.